Selamat datang Akademi Fantasia akan bermula tidak lama lagi dan saya ingin memanggil kawan saya yang tak pernah wujud dalam Akademi Fantasia tapi pernah mencuba. Ray, sini. Sini saya nak perkenalkan kepada Ray. Ini kita bersama Cikgu Ning di sini. Cikgu Ning. Cikgu Ning tenaga pengajar namanya. Tenaga pengajar ni. Sekarang kalau boleh Cikgu Ning ajar Ray menyanyi sikit pasal itu dia masuk dua kali tak lepas AF. Mungkin kat sini Cikgu Ning boleh ajar dia teknik menyanyi sikit. Saya selalu nyanyi. Gigi selalu gosok tak? Gigi saya tetap bagi gosok. Bila saya gosok je gigi, suara saya jadi sedap. Ya betul. Nyanyi sikit dia. Di kala ku kesepian. Di abadi dalam. Merdu tak? Macam tu ke? Ini belum gosok gigi lagi. Sebenarnya salah satu tip saya ajar budak-budak juga. Bila kita gosok gigi, itulah kita buat kita punya voice training. Macam saya ingat teknik gosok gigi. Bila berus gigi je kita nyanyi. Masa kita berus gigi tu, masa tu lah masa terbaik kita membuka ruang dalam tekak, anak tekak. Alah, saya biasa pakai yang ni, yang mesin tu. Bukan mesin tu. Ni yang air yang tu. Kan masuk mulut kita kena gagal kan. Bukan guna ni ke yang Listerine macam tu. Listut kan. Masuk ni tuang. Dia masuk dalam mulut dia. Alright, siapa pun anda kenalah saksikan Akademi Fantasia. Ada barisan guru baru, cikgu-cikgu baru, ada pengkritik baru dan hostnya tentu sekali Azmir Haji Nawawi. Nantikan Akademi Fantasia musim yang ke-9.